Okay, so untuk hari ini kita akan continue with the last subtopic in math research. Math research which is macam mana kita nak solve system of linear equation. Okay, so sebelum tu kita revise sikit. So untuk solve system of linear equation, solving system of linear equation, kita ada 4 method. Okay, so method yang pertama menggunakan inverse matrix method. Yang kedua, kita akan guna kaedah Gaussian elimination. Kita juga boleh guna kaedah Gauss-Jordan. And the last one is by using Cramer's rule. Okay, so basically there are 4 methods in solving system of linear equation. So for the first part here is already settled. We dah study for the asynchronous class last week. So untuk hari ini we are going to finish all these 3 methods. Okay, so Cramer's rule will be the last subtopic for matrices. Kalau you tengok dalam nota, ada lagi satu subtopic which is application of matrices. That application is not included in quiz or test. Okay, so you boleh study lah kalau you nak study. Tapi takkan ada soal di mana-mana. Okay, kalau you nak skip that part pun boleh. Okay, so we start with the first one, Gaussian elimination and Gauss-Jordan. So, apa beza Gaussian elimination and Gauss-Jordan? So, kalau you tengok dekat sini, Gaussian elimination method, kita akan reducekan matrik yang kita ada sehingga dia menjadi REF matrix. Okay, so what is REF matrix? Kita dah belajar awal-awal tajuk ni, type of matrices. Okay, so kalau REF, syarat yang pertama kalau ada row semua kosong, row tu mesti berada di bawah. Syarat yang kedua, the first non-zero is 1. Syarat yang ketiga, number 1 appear to the right of the previous row. Okay, ada 3 syarat. Okay, so sebelum kita nak solvekan this one dalam menggunakan kaedah Gaussian elimination, first kita kena susun equation ni dalam bentuk augmented form. Okay, dalam bentuk augmented form. So A here refer kepada yang sebelah kiri ni, matrix B ni refer kepada value dekat sebelah kanan. Okay, so you kena letak dalam bentuk augmented form ni. Okay, so apa beza Gaussian elimination and Gauss-Jordan? Kalau Gaussian elimination kita nak reduce kepada REF. Kalau kalau Gauss-Jordan kita nak reduce dia supaya menjadi RREF. So you have another extra condition which is kalau dalam column tu ada leading one, any other entry in that column must be 0. Okay, so kalau Gauss-Jordan kita nak reduce kepada RREF. Kalau Gaussian elimination kita nak reduce kepada REF. So kalau RREF tu basically kita nak reduce dia jadi identity lah. Okay, but for REF dia tak jadi identity lah. Okay, so mungkin susah untuk student macam mana nak tahu ni REF ke tak RREF ke. If you don't remember the condition then you don't know when to stop, isn't it? So untuk memudahkan awak, saya bagikan guideline untuk macam mana kita nak tahu yang kita dah penuhi syarat-syarat REF tu. So bila you nak buat, kita akan start dengan nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. If you still remember, saya ada bagi numbering ni waktu kita belajar inverse by using ERO. Okay, so for you to solve the system of linear equation here, kalau you buat 6 step ni, tak lebih tak kurang, 6 ni cukup-cukup, dia telah memenuhi syarat REF. Okay, buat 6 ni saja dia telah memenuhi syarat REF.
Okay. So kalau Gauss-Jordan nanti kita bincang kemudian lah. Okay. So first step here, cuba kita tengok example ni. Okay. So first step saya cakap tadi, kita kena tukarkan dia dalam bentuk augmented form. So your augmented form will be 1, 2, negatif 3, negatif 3, 1, negatif 2, 5, 3, negatif 4. Okay. So awak masukkanlah atas ni diwakilkan oleh X, Y and Z. So kalau you tengok X ni 1, Y ni 2, Z ni negatif 3. Okay. So negatif 1 ni akan berada dekat sebelah kanan. So dia akan jadi negatif 1, negatif 7, 2. So this is your augmented form. Okay. Before you proceed with the process of ERO here, you have to make sure metrik ni sebiji sama dengan equation. Okay, if your metric is wrong, you tersalah satu value and all semua ni akan jadi salah. Okay, be careful. Okay, so if let's say dalam you punya soalan tu, let's say dia tak ada nilai y ni. Okay, contoh dia tak ada. Dia hanya ada 3x tolak 2z. So your y will be 0. Okay, or if let's say dia nak confusekan awak, okay, let's say dia nak confusekan awak, dia buat macam ni. X tolak 2y tolak 3z, tambah 1 sama dengan 5, contoh. Okay, so 1 ni kita kena pindah ke sebelah sini, sebelah kanan. Okay, so that your equation will be x plus 2y minus 3z is equals to 4. You kena susun dia dalam bentuk cantik elok macam ni dulu, baru you boleh tukarkan dalam bentuk augmented form. Okay, kalaulah you punya sistem ni berterabur nilai, ada constant dekat sebelah kiri, ada constant dekat sebelah kanan, then you have to simplify first. Okay, dah simplify baru you boleh ubah dia dalam bentuk augmented form. Okay, so settle with this part. So now, by referring to the step that I gave you just now, here, kita tengok kat sini. Okay, to reduce this augmented form, augmented matrix to be REF, you mesti buat 6 step ni. So step yang pertama, kita nak jadikan value ni 1. So it's already 1 here. Okay, so step yang pertama settle. Okay, so step yang kedua, kita nak jadikan this one 0. And step yang ketiga, kita nak jadikan this one 0. Okay, you all by now should be able untuk buat operation tu lah. Kalau you all tak boleh lagi buat operation, then you have a problem here lah. Okay, sebab dia konsep dia sama je macam inverse by using ERO. Cuma kalau inverse by using ERO, sebelah ni identity. Kan? But now, kalau kita solve system, sebelah ni adalah solution yang ni. Okay. So, apa akan jadi pada, what will be your operation untuk jadikan negatif 3 tu kosong, untuk jadikan 5 tu kosong. Saya dah ajar ni. So, saya nak ubah row 2. So, what you have is negative 3. So, I will have plus 3. So, dalam kolom yang pertama tu, yang mana yang dah jadi 1, dia berada dekat row 1. Okay. So, apa lagi satu equation supaya yang membolehkan 5 ni jadi kosong? Cepat. Saya kira ni sebagai attendance tau. Saya take, okay, Haslinda. R3 tolak 5. R3 tolak 5. Salah equation tu. Dia R3 dia tak boleh tolak value sahaja. Operation tu tak valid. Cuba you tengok karakteristik of the ERO process. So row yang kita nak ubah adalah row yang ketiga. Siapa yang cakap tu? Yes, Zafira cakap R3 tolak 5R1. It should be like that. Okay, betul. Okay, so
saya terus buat dua operation ni sebab nak jimatkan masa dan ruang lah. Kalau you all rasa you all slow, you all buatlah satu-satu sama je. So row yang pertama kekal, so kita je salin je balik. So row yang kedua dah berubah, so negatif 3 tambah 3, kosong. 1 tambah 6, 7. Negatif 2 tolak 9, negatif 11. Negatif 7 tolak 3, negatif 10. Okay, and for the third row here, 5 tolak 5, kosong. 3 tolak 10, negatif 7. Negatif 4 tambah 15, 11. 2 tambah 5, 7. Okay, so kita dah settle this one. So the next one kita nak jadikan 1 yang kat tengah tu. Okay, kita nak ubah 7 ni jadi 1. So what will be the operation? R2 tambah R3. Okay, betul. So kalau R2 tambah R3 dia akan jadi kosong. Saya nak dia jadi 1. R2 tambah R3 tu tak boleh, dia jadi kosong. Saya nak dia jadi 1. Kalau 7 tolak 7 kan dapat kosong. So macam mana nak jadikan 7 ni 1? So mestilah kena bahagi dengan 7. Betul? Yes, 1/7 R2. Betul. So you will have 1/7 R2. So row 2 sahaja yang berubah. So you ada 0, 1, negatif 11/7, negatif 10/7, 0, negatif 7, 11, 7. Okay. So next step adalah kita nak jadikan negatif 7 ni pula jadi 0. So what will be the operation? So R3 plus 7R2. Okay. So that I will have, so for the first 2 row is unchanged. So just copy back. So for the third row here, you akan dapat 0, 0, 0, negative 3. Betul tak? Oh sorry. Is it negative 3 or negative 10? Negative 10 kot. Kalau saya ada silap, beritahu . Okay. Now kita dah stop dekat sini. Sebab apa? Sebab ni dah jadi kosong. Macam mana kita nak jadikan dia 1? Macam mana kita nak jadikan kosong 1? Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Tak boleh kan? Kita tak boleh jadikan dia 1. So kita kena stop lah. Sebab kita dah tak boleh proceed dah. Okay. Tapi kalau you tengok the final matrix here, dia masih dalam bentuk REF. Betul? If you have a row that consists all 0, row tu mesti berada di bawah. So this is the first condition. The second condition, the first non-zero is 1. And the third condition, number 1 appear to the right of the previous row. Okay, so this is REF. So kenapa kita tak proceed? Sebab dah tak boleh proceed. Okay, so daripada sini, what will be your solution? So kalau if you still remember, last week, kita ada belajar tapi secara general sahaja type of solution. This one. Okay. So you have unique solution, you have many solution, you have no solution.
Okay. So hari tu saya cakap what is unique solution. Unique solution, you can find the value of your unknown. You can find the value of X, Y and Z. So if you have in the form of this augmented form here, you boleh dapatkan dengan X, Y, Z. So apa keadaan yang menjadikan you ada many solution? Bila mana the last augmented form awak ada row yang semua zero. That is hint for you yang system tu ada many solution. And the last one here, no solution. Bila mana belah kiri ni ada kosong, belah kanan ni ada value. So, if you compare the statement here, either unique, many or no solution, and what you have here, you rasa dia tergolong dalam galangan yang mana? Dia tergolong dalam kalangan no solution. Sebab apa? Cuba you tengok dekat bawah ni. Kosong, kosong, kosong. And dekat sebelah kanan ni you ada value -10. Okay. So if you compare here, the system will have no solution if your augmented form is in this form. Maksudnya belah kiri ni kosong, belah kanan ni can be any value lah. Bukan semestinya kena dua. It can be any value. Yes, no solution. So therefore, boleh je terus tulis jawapan dia no solution. There's no value of X, Y and Z. Okay. So sebab tu, kalau you perasan bila you buat inverse matrix method, kan, when you solve by using inverse matrix methods, most of the time you akan dapat unique solution. So you ada nilai untuk X, Y and Z. Okay. Unique solution. Sebab you punya formula dekat sini adalah you kena cari inverse dulu kan. Darabkan dengan matrix, betul? Okay. And this inverse here is by using cofactor 1 over determinant. So selagi determinant awak not equals to 0, you masih ada inverse lah. You tak ada, if your determinant is equals to 0, then you akan ada inverse. You ingat ni, ni. Okay, determinant is equals to, kalau determinant 0, you takkan ada inverse. Does not have inverse. Okay, not equals to 0, then you will have inverse. Okay. So mungkin you akan dapat unique solution, mungkin juga you akan dapat no solution. But for these two here, Gaussian elimination and Gauss-Jordan, ada tiga possibility. Sama ada unique, no solution, many solution. Okay. Okay. So for this one, kita cuba buat the second problem. Okay. So for this one, kita susun dia dalam bentuk augmented form. You cuba buat Cuba buat sendiri ni. Sambil-sambil tu saya panggil nombor untuk attendance. So you have 2, 3, 1, negative 2, 1, negative 3, 1, negative 1, 2. And on the right hand side I have 3, 7, 0. Okay, first syarat kita nak, first step kita nak jadikan ni 1. Betul? And kalau awak tengok dekat row yang ketiga ni dah ada nilai 1 dekat sini. So kita boleh interchange row. Okay. So interchange row 1 dengan row 3 will give you, so semua yang berada dekat row yang ketiga akan jadi dekat row yang pertama. 1, negatif 3, 2, kosong. Row yang kedua tidak berubah, 3, 1, negatif 1, 7. And for the third row, it will be 2, negative 2, 1, 3. Okay, start from here. I want you to proceed. Cuba buat sekejap. 5 minit. Tak ada lama, 5 minit je. Okay, cuba proceed supaya dia jadi dalam bentuk REF.
Kalau awak tak nak sesat, awak hanya perlu ikut step sampai 6 tu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Selagi mana boleh buat, maksimum dia sampai 6. So, you kena jadikan 1, 0, 0, 0, 1, 0. Abdul Fattah ada ke? Tak ada. Aiman Arif? Aiman Arif ada. Ada pun. Adhishwari. Ada tak? Oh, ada. Arif Izwandi? Ya, saya pun. Ada. Muhammad Irfan ada. Aiman Malik? Ada. Ada. Aizat Noh? Saya pun. Ada. Saya ada Azim? puan. Sorry pergi black yang tadi. Saya tak panggil nama awak pun. Hello. Azim? Ya, Saya Azim pun. ada? Ada. Okay. Okay, Azim ada. Irham Asri? Ada. Sentiasa ada. Ada. Aslinda ada. Zafira ada. Yurawadi ni ada ke? Okay, tak ada. Zulkarnain. Saya ada. Ada. Yurawadi ni kat, oh ada. Okay, settle. Oh, 10 nama. Okay, meanwhile saya tengah ambil attendance, kita buat lah. Okay, so macam mana nak jadikan 3 dengan 2 tu kosong? Apa equation yang perlu awak buat? So you akan ada equation R2 minus 3 R1 R3 minus 2 R1. Afiq Aizat ada? Saya pun. Okay. Aidil Zikri. 2 tak 3, 1. Betul. Arif betul. Aidil Zikri ni tak ada pun. Yusri. Aina Khairina. Elvin. Oh, ada. Elvin. Amir Fahmi, Amira Rasdi, Amirul Hakimi. Ya, Alvin. Ada puan. Elvin ada? Daniel Arif. Me, Alvin Yang. Woi, bising woi. Tutup. Diban. Siapa yang ada dalam kelas ni, tulis nama dia dekat chat, nanti saya check kat situ je. Okay, for attendance, please tulis nama awak dekat chatting tu, nanti saya record. So for this one, we should get 1, -3, 2, 0, 10, -7, 0, 4, -3, 0, 7, 3.
Siti Nurdalila, what will be the next operation here? Tak tahu madam sebab tadi saya terkeluar internet padam. Camelia, what will be the next operation? Camelia, awak ada ke tak ada? So what will be the next operation? Kita nak jadikan 10 ni jadi 1. So you kena bahagikan dengan 10. So you akan ada 1/10 R2. Then you will have 1, -3, 2, 0, 0, 1, -7/10, 7/10, 0, 4, -3, 3. Abdul Fattah, what will be the next operation? Abdul Fattah. Oh, tak ada Abdul Fattah. Thank you, Zakwan. So it will be R3 minus 4R1, 4R2 kot. R3 minus 4R2. Yes. So R3 minus 4R2. So I will have 1, -3, 2, 0, 1, -7/10, 0, 0, -1/5. So on my right hand side we'll have 0, 7/10, 1/5. So what will be the last operation here? Macam mana nak jadikan -1/5 tu nak jadi 1? Korang ni bab tulis nama attendance laju. Tapi kalau tanya soalan orang sama je duk jawab. -5 bahagi R3. -5 bahagi R3. Kalau -5 bahagi betul. Zulkarnain betul. -5 R3. Sebab you ada -1/5. Okay, you ada -1/5. Kalau kita nak jadikan dia 1, kita mesti darab dengan -5 baru kita boleh cancel. So negatif jadi positif. Kalau tadi you ada 10. You nak jadikan dia 1, you kena darab dengan 1/10 baru you boleh cancel. That's the concept. Okay, so the operation should be -5 R3.
You all tak faham tanya tau. Benda yang saya ajar hari ni sangat penting. So 1, -3, 2, 0. 0, 1, -7/10, 7/10. And the last one here will be 0, 0, 1, -1. So kalau you tengok the augmented matrix here, okay, last one that you have here, dia dalam bentuk REF. Okay. Lepas tu bila you dah tahu dia dalam bentuk REF, you kena tentukan what is the type of the solution for this one. Whether it is no solution, many solution or unique solution. So for this case, you will have a unique solution. Betul? Sebab kalau kita nak kata no, di sini mesti kosong. Kalau kita nak kata many solution, dua-dua ni mesti kosong. Okay, yes, unique solution. So macam mana kita nak start? Kita akan buat the backward process. So you mesti start dengan the third operation here. Baru you pergi yang kedua, yang pertama. So kalau tengok tadi saya ajar awak X, Y, Z kan. So X kita kosong, Y kita kosong. So directly you akan dapat Z sama dengan -1. Okay. So the next one, kita pergi ke equation dekat row yang kedua. Okay. Saya label kat sini . So X kita kosong. So tak adalah. Y kita 1. So you know that you will have Y plus, minus. Y minus 7/10 Z is equals to 7/10. And you know that your Z is equals to -1. So substitute -1 here, right into here, and pindahkan this value to your right hand side. So you akan dapat Y is equals to 0. Okay. And the last one for X. Okay. So you ada X minus 3Y plus 2Z is equals to 0. So you dah ada value Y, you dah ada value Z. So when you substitute the value right into here and here, so you will have your X is equals to 2. Okay, so this will be a unique solution whereby your X is equals to 2, your Y is equals to 0 and your Z is equals to -1. Okay. So kalau soalan yang melibatkan type of solution minggu lepas, sepatutnya you all dah boleh buat lah. Ni soalan ni saya tak tahulah you all tengok ke tak video tu. Okay. So macam mana you all nak solve soalan ni? You all kena tuliskan system of linear equation ni dalam bentuk augmented form dulu. Okay, so kalau kita buat dalam bentuk augmented form, you akan dapat 1, 1, -1, 1, 2, 1, 1, 1, A squared tolak 5. Dekat sebelah kanan akan ada 2, 3, A. Okay. So dalam case ni dia tak bagi tahu pun nak buat guna quotient elimination ke Gauss-Jordan, betul? So it's up to you. Buat setakat mana yang boleh buat. Okay. And nanti you akan tengok dalam video tu dah ada discussion macam mana apa nilai A kalau kita nak jadikan dia no solution. Apa nilai B kalau kita nak jadikan dia many solution, dan apa nilai C kalau kita nak jadikan unique solution. But before you nak buat ni, you have to do something on this one first. So please refer to that video. Okay. Okay, the next one is Gauss-Jordan. Okay. So kalau sebelum ni Gaussian elimination, you buat sampai step yang ke-6. So kalau Gauss-Jordan, you kena buat semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So kalau you boleh siapkan 9 step ni, then the augmented matrix that you have will be in RREF. Okay. So kita cuba buat ni sebab kalau tengok jawapan dekat sini dia menunjukkan many solution kan. Okay, let's try to solve this one. So
So first step masih sama, kita tukarkan dia dalam bentuk augmented form, so that I will have 2, 4, 6, 4, 5, 6, 2, 7, 12, 18, 24, 30. So what will be the first operation? Kita nak jadikan 2 tu 1. So kita kena bahagi dengan 2. Betul? So that I will have 1/2 R1. So cuba proceed and bagi saya matrik terakhir yang awak dapat. Kalau ada soalan tanya ya. So 1/2 R1. So therefore I will have 1, 2, 3, 9, 4, 5, 6, 24, 2, 7, 12, 30. Okay. So my next operation will be R2 minus 4 R1 and R3 minus 2 R1. Okay. So row yang pertama masih kekal. So for the second row, I will have 0, -3, -6, -12, 0, 3, 6, 12. Okay. So the next step here, I nak jadikan -3 tu 1. So kena darabkan dengan -1/3 R2. So therefore, I will have 1, 2, 3, 9, 0, 1, 2, 4, 0, 3, 6, 12. So what will be my last operation? Siapa boleh tolong? Last operation, apa banyak lagi operation. So the next step is apa yang you nak buat, you nak jadikan this one kosong. Betul? Kalau you nak buat yang ni jadi kosong terus pun boleh juga, sebab at the end kita kena ubah semua kan. So you langkau daripada sini dulu pun boleh lah. What will be your operation untuk jadikan 3 ni kosong? Yes, R3 minus 3, R2 will give you 0, 0, 0, 0. Okay. Okay. Perlu tak bila you dah ada semua kosong kat sini, for sure you tak boleh jadikan ni 1. Perlu tak you jadikan semua ni kosong? Tak perlu. Perlu ke tak? Perlu. Ke tak perlu? Adakah this one dalam bentuk RREF? Bukan. Bukan RREF lagi. So macam mana kita nak jadikan dia supaya dia jadi RREF? This one should be 0. Then only dia memenuhi syarat RREF. Okay. So my last operation should be R1 minus 2 R2. So I will have 1, 0, -1, 1, 0, 1, 2, 4, 0, 0, 0, 0. Okay. So kalau kat sini you nak stop pun dah boleh, you nak teruskan pun
tak apa. Tapi buang masa lah kalau teruskan because this one is already RREF. Okay. Kenapa daripada sini kita kena buat lagi satu step? Sebab syarat RREF yang keempat, if you have leading one, any other entry in that column must be 0. So sebab tu 2 ni kena jadi kosong. Okay. So macam mana nak solve? Bila you tengok the segmented matrix here, you know that this one, from here you know that you will have a system with infinitely many solution. Okay. So bila kita kata many solution, kita kena let your last unknown to be a free variable. Okay. So let's say yang bawah sekali menunjuk pada Z lah selalunya kan. So let's say kita let Z sama dengan S. Kenapa S bukan huruf lain? Buatlah huruf lain selain X, Y, Z. Tapi dalam buku pakai S, so saya pakai S. Okay, you let free variable S. So apa akan jadi pada nilai Y? So Y tambah 2Z sama dengan 4. So what is your Y? Y is equals to 4 minus 2S. Okay, and the last one here, X minus Z is equals to 1, so that you will have X is equals to 1 plus S. So as you can see here, this is the value of X, and this one is your Y, and this is your Z. Apa yang dimaksudkan dalam many solution? Kalaulah kita kata S tu kosong, so you akan dapat Z kosong, you akan dapat Y 4, you akan dapat X 1. Kalau saya kata S 2, you dapat value lain. So ada banyak jawapan. Okay, so kita letkan dia jadi S saja. Okay, so itu maksud many solution. Okay, so kalau S tu value kita let by certain value, bila X, Y, Z you akan berubah and jadi value lain. Okay, so this is when your solution become many solution. So kita dah cover bila masa dia jadi macam mana keadaan unique solution, macam mana keadaan bila dia jadi no solution, macam mana keadaan bila jadi many solution. Okay, you really need to understand and tahu beza ketiga-tiga type of solution tu. Okay, so for this one here, solve for the following system by using Gauss-Jordan. As you can see the answer here, you have unique solution. Okay, so if you have unique solution, so maksudnya you boleh solve sampai step yang ke-9 lah. Okay, kita cuba buat. Saya nak bagi nampak beza, apa beza Gaussian elimination dan Gauss-Jordan. Kita tengok Okay, kalau you tengok pada semua example saya, the system yang diberikan sangat cantik lah. Semua ada, X, Y, Z tu ada. Tapi kalau ikut pasir, taklah secantik ni. Berterabur lah dia punya sistem ni. Okay, so remember, kalau you dapat ada value kat sebelah kiri ni ke, ataupun ada yang tak ada ke, so you kena simplify dulu. Baru you boleh tukar dalam bentuk augmented form. Okay, so for this one, so 2, negatif 2, 1, 3, 1, negatif 1, 1, negatif 3, 2. Saya rasa example ni sama dengan example tadi. Betul tak? Kan, sama kan? Okay. Sama kan? Dua kosong negatif 1, 2 negatif 2, 1, 3, 1. Okay, sama. Example yang sama. Okay. Cik Dani tu? Untuk atas meja. Ni Okay, thank you. Nak ambil ada kat Syazah? Okay. So, example yang sama.
Jadi saya sambung daripada sini je lah. Okay, let's say saya ambil jawapan. Sebab kalau tak kena buat semua. Okay, so yang ni kiranya kita dah buat sampai step yang ke 6. Betul? Okay. So kalau Gaussian elimination, kalau Gauss-Jordan, kita kena sambung lagi 3 step lah untuk jadikan this one and this one should be 0. Okay. So awak kena buatlah step 1 sampai step 6. Okay, saya skip ni sebab this one is just the same example as before, so saya just nak continue, tak nak buang masa. Okay, so if I proceed, nanti ada pula yang tanya ni. Kejap let me edit this one first. Okay, so adalah operation kat sebelum ni so kita sambung je. So macam mana nak jadikan negatif 3 tu kosong? So you will have R1 plus 3 R2. Okay. So that kita akan ada 1, 0. So apa value? 2 tambah 3 darab 7 per 10. What will you get? Apa nilai dia? Tekan kalkulator. Cuba solvekan. 22. Okay. Lepas tu sambung. Cuba ubah semua dekat row 1. So row 2 masih kekal. Row 3 pun masih kekal. So here should be negatif 1 per 10, betul tak? Kat sini negatif 1 per 10 dan dekat sini 21 per 10. Betul? Macam mana Aina Khairina boleh kira dapat 22? 1. Betul kan? So the last step, kita nak jadikan negatif 1 per 10 dengan negatif 7 per 10 tu kosong kan? So you will have R1 plus 1 over 10 R3 and another operation will be R2 plus 7 over 10 R3. Okay, so if we continue with this one, you akan dapat 1 0 0 2 0 1 0 0 0 1 negatif 1. So when you solve by using Gauss-Jordan, you akan terus dapat nilai X, Y and Z. You will directly get your answer. So X is equals to 2, Y equals to 0, Z equals to negative 1. Okay, but when you are using Gaussian elimination, you need to do the backward process for you to get the value of X, Y and Z. So that is the difference.
Okay. And apa lagi? And kalau you tengok beza dia, kalau Gaussian elimination, kita reduce dia jadi REF kan? Ada atas ni, reduce to be REF. So kalau Gauss-Jordan, kita reduce dia kepada RREF. Okay. So the last method on solving system of linear equation is by using Cramer's rule. Dalam 4-4 tu yang ni paling mudah sekali. So cuba you tengok dekat sini. Okay. Macam mana kaedah Cramer's rule ni? So this one refer to your system that you have. Okay. So macam mana nak cari determinant of the matrix? So you have a matrix A11, A12 ni kan? So this is your matrix. So you cari determinant. So macam mana you nak cari nilai X1? Kalau you nak cari nilai X1, column 1 ni you gantikan dengan solution. You tengok dekat column, you tengok this is your solution kan, B1, B2, B3. So kalau kita nak cari X1, so you gantikan dekat sini. Kalau kita nak cari X2, so kat tengah ni, column 2 you gantikan dengan solution B. Kalau X3 yang hujung belakang you gantikan. So maksudnya you kena cari 4 determinant dekat sini. You kena cari 4 determinant dekat sini. Okay, determinant B. Kan? Lepas tu determinant yang atas ni, determinant yang atas ni, determinant yang atas ni. Okay. Okay, bila kita buat Cramer's rule, you mungkin boleh dapat unique solution, you mungkin boleh dapat no solution. Sebab apa? Cuba you tengok dekat sini. Kita hanya boleh proceed dengan menggunakan kaedah Cramer's rule kalau determinant dekat bawah ni not equals to 0. If your determinant dekat bawah ni is equals to 0, kalau you tekan calculator, D 1/0 kan dapat mat error kan? Betul. So tak boleh. So you have to be careful. Kita kena pastikan D dekat bawah ni, determinant ni dalam is not equals to 0. Baru you boleh dapat unique solution. Okay. So D is not equals to 0, then you akan dapat unique solution. If your D is equals to 0, you will have no solution. Okay, sebab kita tak boleh solve. Okay, so macam mana nak cari determinant ni? Kita dah belajar menggunakan third order, you belajar sendiri, and saya jawab menggunakan higher order. So it's up to you yang mana yang memudahkan bagi you. Okay, cumanya kita jadilah pelajar yang bijak pandai. Kalau soalan you dah tahu soalan, kalau soalan upload solution, you memang tak ada pilihan, you have to show all your calculation. Okay, you tak boleh pakai calculator, you kena tunjuk semua jalan kerja. Tapi kalau soalan objektif, you bolehlah pakai calculator, nak cepat kan. And you boleh check pakai calculator untuk tahu determinant you tu betul ke salah. Okay. Sebab you tak tahu soalan quiz nanti mungkin masih sama objektif, mungkin juga dua-dua upload solution kan. So you tak tahu, so just prepare lah, mana satu pun boleh jadi. So macam mana kita nak solve this one? By using Cramer's rule. So daripada system of this linear equation, first kita keluarkan dulu matrix D. So what will be a matrix here? Saya tak nak guna matrix D, saya nak guna A lah. Okay, saya letkan dia jadi A. So 2, negatif 2, 1, 3, 1, negatif 1, 1, negatif 3, 2. So this is your matrix A. Okay. Contoh saya nak buat pula matrix B.
So matrix B ni saya lihatkan kalau saya nak cari X1 kan. So kolom yang pertama saya gantikan dengan 370. Negatif 2, 1, negatif 3, 1, negatif 1, 2. Ish tak faham tanya tau. Kalau saya laju pun tanya. Awak diam, saya just assume awak faham lah. Okay. Sebab awak ni macam kurang soalan hari ni. Sedangkan benda yang belajar ni banyak hari ni. So matrix C, kita ubah kolom tengah tu. So that you will have 2, 3, 1, 3, 7, 0, 1, negative 1, 2. Kurang pening ke kalau saya guna macam ni? Takut kan? So matrix D, 2, 3, 1, negative 2, 1, negative 3, 3, 7, 0. So you kena cari keempat determinant ni. Okay. So pakailah kaedah mana sekalipun determinant dia jawapannya sama saja. Kalau dia ada determinant, jawapan dia masih sama. Okay. So let's say saya nak menggunakan kaedah, saya suka pakai expand row or column. Saya suka pakai yang tu. Okay. So let's say saya nak cari determinant of matrix A. Kalau saya pakai determinant macam ni, you all confused ke? Kita ubah jadi ni lah. Okay. So this is D. This one kita nak cari X kan. X1, Y1, Z1. Ni bukan nilai lagi tau. Saya let je. Okay. So the determinant of matrix D is equals to, so saya nak expand along the first row. Okay. So the value is 2 plus, so what will be the inside here? 1, negative 1, negative 3, 2. Plus, negative 2, the symbol is negative. So what will be inside here? 3, negative 1, 1, 2. Plus, 1, the symbol is plus. So what will be inside here? 3, 1, 1, negative 3. So if you solve for this one, you will have the answer is equals to 2. Okay, so kita dah belajar ni tau, so I'm not going to repeat. So the next one, kita nak cari the determinant of X1, which is equals to, kenapa kita kena cari? Tak sama lah bila kita dah ubah satu row. So matrix tu dah jadi lain, so determinant ni pun tak akan berubah. Okay. So for this one, X1 saya nak pakai the third row. Kenapa? Sebab ada kosong dekat situ. So saya jimat masa sikit. Okay. So I will start with the second value. Okay. So the value is negative 3. The symbol is negative. So what will be inside here? 3, 1, 7, negative 1. Plus 2, symbol is plus, so what will be inside here? 3, negative 2, 7, 1. So if you calculate, you should get 4. Okay. And proceed with Y1 and also Z1. Konsep yang sama. Okay, for Y1, saya masih menggunakan the third row sebab ada kosong. Okay, Z1 pun saya nak pakai the third row. So for Y1, if I'm using the third row, I will have 1 plus 3, 1, 7, negative 1. So plus 0 sebab tak ada value kan. Tak letak pun tak apalah. Plus 3, so the next value is 2 plus. Okay. 2 kan. So cancel row 3, column 3. So I will have 2, 3, 3, 7. So if you solve, you will get 0 here. And the last one for Z1 here, I'm using the third row again. So 1 and negative 3. So I will have
1, the symbol is plus. So what will be inside here? So cancel row 3, column 1, negative 2, 3, 1, 7. Plus negative 3, 1. Yang last kali tak perlu buat lah sebab kosong kan. So 2, 3, 3, 7. So this one is equals to negative 2. Okay. So therefore, what will be my x? So kalau ikut formula, x sama dengan determinant of x1 bahagi dengan determinant of t, which is equals to 4 bahagi 2. Sama dengan 2. Y. Value of y, determinant of y, 1 bahagi dengan determinant of d. So 0 but divide by 2, you will have 0. And the last one for z, z1 over the determinant of d. So negative 2 divided by 2 is equals to negative 1. So basically you pakailah antara 4 kaedah tu, jawapan x, y, z tu tak sama lah. Okay, cuma you perlu ikut pada arahan soalan. So kalau soalan minta that method, then you have to use that method. So ada soalan tak regarding Cramer's rule? Boleh faham? Tak ada soalan. Okay, kalau tak ada soalan, kita basically dah habislah untuk chapter 2. Okay, untuk part application tu, you nak belajar, you belajar, but it's not in our syllabus, so takkan disoal dekat mana-mana assessment, sama ada quiz ataupun test. Okay, okay. A few of you ada yang tanya soalan regarding, saya tulis revision ni sebab nak bagi ingat je. Okay, this one, inverse matrix method ni kan, some of you confused. Sebab you all yang ni kan, you all belajar menggunakan video kan. Inverse matrix method. Okay, when you have a system of linear equation and you nak solve menggunakan inverse matrix method, you tahu dikedesan untuk X sama dengan A inverse darabkan dengan matrix P. Okay, and macam mana nak dapat A inverse ni menggunakan cofactor method, which is 1 over determinant darabkan dengan adjoint A. Tak. And macam mana nak dapatkan adjoint ni adalah cofactor transpose. Untuk cofactor transpose kita akan dapat adjoint. Macam mana nak dapatkan cofactor? Okay, you belajar cofactor, tengok pada video. Lain pensyarah, lain cara dia ajar, tapi masih sama lah dia punya ni, cuma kaedah je berbeza. Sebab video tu ada 2 benda, kiranya you akan ada 3 version untuk cari cofactor. Saya ajar, when you have a matrix A, contoh matrix A awak ni, okay, saya risau sebab ramai sangat yang buat salah, so I need to explain. Okay, contoh matrix A yang saya ada 1, 2, 3, 0, negatif 1, 4, 1, 2, 1. Contoh. Okay, bila kita kata cofactor matrix, maksudnya you kena cari C11 sampai C33. Okay, and betul dalam buku teks, kalau kita nak cari cofactor
cofactor Cij, this one is equals to negative 1 I plus j darabkan dengan minor. Betul? Mij. Kan? Ni formula dalam buku lah. Betul? Okay. Saya ajar, ni yang saya ajar. Okay. Saya ajar, bila you nak cari cofactor, you buat dulu simbol tambah, tolak, tambah, tolak, tambah, tolak, tambah, tolak, tambah. Okay. So contoh you nak cari C11. So C11 ni value, ni simbol dia, betul? So the symbol is plus. So macam mana kita nak cari C11, kita akan delete row 1, column 1. So you dapat negatif 1, 4, 2, 1. So kira lah dapat jawapan. Bila nak cari C12. So C12 simbol dia apa? Tolak. Okay. So tolak. So apa kat dalam ni? So delete row 2, column 2. 04, 11. So dapat apa? So ni cara saya ajar. Dalam video tu ada yang lecturer tu dia buat macam ni. Okay, ada lecturer tu buat macam ni. So ni kaedah kedua. Okay, dia menggunakan formula. Okay, contoh nak cari C11, so sama dengan negatif 1, 1 tambah 1. Darabkan dengan apa kat dalam ni. Betul? So nak cari C12, so 1, negatif 1, 1 tambah 2. Macam tu lah. Cara yang ketiga, ada lecturer ni, sebab video kan daripada lecturer yang berbeza. So lecturer ni dia ajar cari minor dulu, M11. Bila dah dapat jawapan, baru darabkan dengan negatif 1, I plus J. Okay, siapa yang tengok video dia faham lah apa yang saya cuba maksudkan. So minor of 1, 1 will be negative 1, 4, 2, 1. So contoh dapat 4. So kekal 4 lah sebab kat sini plus. Tapi kalau lah M12, dia ada negatif kan? Sorry. M12 akan dapat 0411. Yang ni saya bagi contoh tau, nilai dia ni bukan 4 pun jawapan dia. Okay, so yang ni akan dapat M22 ni negatif 1, negatif 8, negatif 9. So ni negatif 9. Okay, so M12 ni dapat negatif 4. So apa C12? So negatif 1 I plus J darabkan dengan negatif 4. So itu ajar masa tu. Pun betul juga. Yang salah adalah bila mana awak combine ketiga-tiga tu jadi cofactor awak. Tu salah. Pilih salah satu cara sahaja. Okay. Yang salah tu bila you buat negatif 1 I plus J. Lepas tu you tambah pula simbol tambah tolak tu. Jadi salah lah. Okay. Pilih salah satu kaedah yang you rasa sesuai dengan you. Okay. Sebab ada pensyarah dia ajar dia buat satu-satu. C1 ada dalam video tu. Dia buat pokok besar matrik ni, buat semua dalam ni. Betul. So mana-mana yang memudahkan awak lah. Okay. Kalau ada benda yang awak rasa dalam video tu tak sama macam saya ajar, tanya saya then I will explain. Okay. So bila kita nak cari cofactor matrix, so dia mesti dalam bentuk matrix lah. Okay, so kalau you cari satu one by one sekalipun, you just substitute the value that you have into this one. Masuk je terus. Okay. Lepas tu, okay. Tu yang saya nak cakap lah dekat sini. Okay. Yang revision chapter 1 ni, saya nak ni. Hari tu ada yang tanya saya, Madam, bila kita nak plot on the Argand diagram, perlu tak ada axis, ada range? Kan? Soalan dia. Contoh you ada Z sama dengan negatif 4 tambah 3J. And you nak plot. So perlu ke ada 1, 2, 3? Okay, range ni tak perlu pun buat betul-betul like
detail. Tahu. Cuma yang you nak pakai 3. So you letak 3 saja pun tak apa. Ni tak perlulah. So 3 negatif 4. So sini negatif 4. So kat sini lah nilai dia. You boleh main agak-agak. Betul. Tapi kalau you ada, this is your Z1 and let's say Z2 awak negatif 2 tambah J. Salah saya punya ni. Sorry. Should be 3 tolak 4J ni. Macam tu. Okay. So contoh yang kedua ni. Awak punya complex number adalah 2 tolak J. So 2 kat sini. Betul. Kalau kat sini negatif 4, negatif 1 mestilah atas sikit kan kat sini. So mesti nampaklah perbezaan tu. Faham tak? Janganlah sekadar lukis dua-dua kat sini. Ni Z1, Z2. Ni salah. Tak diterima lah, tak logik. Faham tak? Sebab koordinat dia tak sama. So dia tak boleh duduk sebelah-sebelah. Okay. So kalau you tak nak buat exactly range tu satu. Ni tak apa, saya tak kisah. Okay. Saya tetap bagi markah full juga. Okay. So kena adalah real imaginary ni. Cuma kalau dua-dua kompleks number tu berada dalam kuadran yang sama, dia mestilah nampak beza tu sebab koordinat dia tak sama. Okay. So ada soalan? Okay, saya dah record macam mana nak guna calculator untuk check matrices ni. Nanti sekejap lagi saya upload dalam GC. And untuk siapa yang menggunakan yang canggih sikit tu, yang ada EX dekat belakang tu kan, dia lain sikit. And saya ada jumpa video dekat YouTube, so saya attach link. So you refer to that link lah. Okay. Penting tak penting. Sebelum tu ada soalan tak? Kalau tak ada soalan, saya nak off record dulu. Nanti buang masa awak nak dengar ni. Tak ada. So saya stop.